Ich. What we do? What me? Oh, okay. Who's up? To you. Bila? Dah balik di sini dah. Dia ambil. Terus dia buka. Tapi dia ada present. Present? Tapi dia ada ini. Tapi tuna ni dia duduk di sini dalam. Tapi dia duduk sini. Tapi dia Cube buat. Cube ada ni. Malah cube pergi lagi satu. Habis cube ada. Ada apa? Ada apa? Cakap apa ni? Cakap apa? You cakap apa? Cik, buat ni cik bilang cik. Cik ada.